nak buat resipi kek dengan Kak Ida. Kalau korang nak video lagi dengan kakak, jangan lupa subscribe. Untuk resipi ni, kita perlukan 4 biji telur, 120 gram sugar, oil sikit, 225 gram flour, tepung, 1 paket levure chimique, 1 eau de fleur d'oranger, dengan kala-kala. Jade pilih pink dan grape purple. Let's get started. So dalam bowl, kita nak letak 4 biji telur. Letak sugar. Letak oil. Mix. Masukkan tepung. So ni Jade lambat sikit buat, so Ida akan buat sebab dia memang slow. So ni kita nak letak 1 spoon fleur d'oranger. Kalau korang tak ada ni, korang boleh ambil vanilla sugar. So ni kita nak add colour.
So ni kita punya cream dah siap. So Ida akan mix lagi sebab ada color kuning-kuning lagi. And then kita akan letak dalam oven. Lepas tu kita buat decoration. So ni dalam imagine eh. Mami, buat video ni. So cantik, dalam cantik. So Jade pilih ni hug. Hug. Heart she means. Heart. Hug. Yeah. Amodie ni. Kas. So ni dalam ni kita akan letak butter. So Ida akan panaskan untuk dia jadi melty. Stop boleh tak kamu annoying? Ash perfect. No. Atau ya. Chante. Eh, c'est un miroir le truc. La pomme. Appelle la candelle, ouais. Je vois pas ma tête. Oh, ils ont dû faire une petite tête pour se voir. Oh. Je vois mon nez. Je vois mon nez. Vas-y, faut que tu mettes ça. Dengan Jade dah buatkan ini macam pink sikit. So ni dah akan buat biru. Lepas tu kita akan buat purple. Lepas tu Jade yang kalau so lepas buat biru kita akan buat purple. So yes. Quand on recommence, il y avait mon doigt dessus. Salut, kita dah letak ink biru. So ni nanti kita akan buat purple. Gitu, I am going to do purple. Nah. So ni kita ada banyak color tapi je nak purple. Oh my Jefie god. Jefie comment? Ah, sedih. Oh my god. So ni kita buat color. Tak tahu lah kalau apa lagi. Hijau. Tengok bersepah. Cantik kan bersepah. So ni ada banyak color. Violet masih dulu. So untuk decoration cake je nak guna ni. Mama beli dekat, tak tahu dekat mana. Tapi Ida akan buka dulu sikit-sikit. Non, c'est pas. Avec ça, ça.
Apa ni terbakar? So, terbakar sikit. So, kalau korang nak sedap, letaklah 45 minit. Jangan letak 50 minit. So, yes. Bye. Jangan lupa subscribe dengan komen.